Untuk apa ini? Untuk menjatuhkan Tan Sri Madya sini. Ada dua. 400 Odin Viral. Odin Viral sangat sedap. Dapatkan Odin Viral. Oke, ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Bang. Selamat pagi, Bang. Kami Darussalam datang sini. Abang boleh doa kami di mana, Bang? Di seluruh Malaysia. Seluruh Malaysia. Ih, Buntak. Macam takut-takut ya. Betul kau orang ni. Mantap. Jangan takut. Mestilah takut, Bang. Bang. Sedap. Sedap. Sebab. Sedapnya kami nampak abang garu-garu badan tadi. Iya, gatal badannya tuh. Kenapa tuh? Tuh, kutu. Kutu orang nih. Selamat kau ikut abang ya. Selamat. Bila lagi abang mula berkutu? Hari ini. Hari ini? Di mana abang terjangkit tuh? Kawan-kawan. Nasib baik kutu. Kalau COVID habis eh. Ya, sekarang ni kan bang, kita mesti lawan tu COVID-19. Ya, lawan. Ya. Lawan apa bang? Lawan ini Tan Sri Madya sini. Lawan siapa? Tan Sri Madya sini. Eh, kenapa pula? Tan Sri Madya sini telah mengkhianati kita semua. Mengkhianati kita? Ahli-ahli bersatu. Bang, kami ini customer je bang. Bukan ahli bersatu. Ih, saya nak bagi tahu sikit. Kasta banyak pun kami nak mau dengar. Kalau pasal politik. Lambat tu kereta ni. Ni manual ke auto? Automatic. Automatic, tuan-tuan. Oh, automatic. Tapi kenapa panas ni kereta? Jadi aircon ke? Tertutup. Bukan aircon tu. Panas tu. Ni sibuk fitnah-fitnah TM kita kan? Nggak takut kah? Tidak takut pada Tan Sri Madya sini. Kurang asal. Menganggap orang ini. Sudahlah menghasut orang. Saya bukanlah nak menghasut. Jadi? Tapi hari ini. Hari ini apa bang? Saya gelar di saya penghasut. Ini bukan penghasut. Ini sot. Ya, sot punya orang. Untuk apa ini? Untuk menjatuhkan Tan Sri Madya sini. Agung gua dengan apa juga? Demi rakyat kah? Demi kuasa. Demi kuasa. Demi kerusi nomor satu. Demi kerusi. Punya banyak kerusi di kedai itu pun mulgado lah. Ini kerusi lain. Ini kerusi apa, politik lah. Asal boleh duduk kerusi juga namanya kan. Keluar. Jangan mau keluar. Kereta masih berjalan nih. Iya bah. Suruh-suruh orang keluar. Macam pujuk Tun. Tapi apabila selepas pujuk, malam dia buat gerakan, tuan-tuan. Ya Allah, orang ni. Eh, ngeroyan sorang-sorang. Eh, gila betul orang ni. Abang ni siapa juga? Mau cakap bukan-bukan pasal TN kita ni. Saya bukalah siapa-siapa. Nah, tau pun. Tapi berlagak. Abang ni YD kah? Bukan. Tan Sri Madya Sin. Menjatuhkan, menghuruharakan seluruh ahli-ahli betul-betul di dalam parti Perubahan Bersatu Malaysia yang kita bina dengan ayat mata, tuan-tuan dan puan-puan. Orang ni kan. Saya nak beritahu kepada kawan-kawan. Bahasa, kalau dari kita ada prinsip, pasal kita ada perjuangan. Gang, sudahlah. Gang, baru kita gang. Ramai orang tengok ni. Tak ramai pun. Ramai. Kami mau turun sudah nih. Bah, kira lah bang, kami bagi duit sudah nih. Nah, bagi duit terus diam, bang.